Weh, itu bukan jalan lama ke? Kalau kita ikut jalan lama, okey tak? Jalan lama? Dari tadi aku tengok kau senyap je, Jack. Nak bantu ke? Abang, ada nampak mak saya ke tak? Haji! Main boleh tak? Awak tahu tak tempat ni keras? Hujan, hujan. Kenapa kau? Tok rasa ada benda yang ikut Hajar. Harap ni. Sebenarnya kawasan tanah pengubur orang asli ya. Awan aku. Kenapa lari? Kata orang beriman.